Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Alhamdulillah. Jumpa lagi dalam video saya di YB Channel. So, hari ini saya nak mengambil kesempatan untuk saya mengucapkan syabas dan tahniah di atas kejayaan tim Gelombang Selamatkan Malaysia yang baru-baru ni berlaku di Tambun. Jadi saya ada sedikit, saya ada jugalah melihat beberapa video yang ditayangkan di social media. Alhamdulillah, walaupun dalam keadaan yang tidak begitu begitu besar, tapi dia punya mesej tu sampai kepada seluruh rakyat Malaysia. Alhamdulillah. Dan terima kasih jugalah kepada pihak PDRM yang pada mulanya tidak membenarkan, tapi akhirnya beliau juga ataupun PDRM juga memberi sedikit kerjasama dengan tim Gelombang Selamatkan Malaysia. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Ta'ala. Ini sebagai satu permulaan. Jadi walau bagaimanapun, saya walau tak dapat hadir, tapi saya tetap support, saya tetap memberi sokongan terhadap program tersebut. Cuma hari ini saya nak komen, bukan komen, saya nak beri sedikit pendapat tentang apa tu Gelombang Selamatkan Malaysia tu. Memang baik, bagus, baik. Gelombang Selamatkan Malaysia ni kita boleh gunakan untuk mengasuh rakyat tentang kegagalan kerajaan dalam negara kita. Itu tak ada masalah, itu memang terbaik. Saya sendiri pun hari-hari saya keluarkan video pun saya nak mengasuh rakyat tentang kegagalan kerajaan Madanun dan juga kegagalan Papanun mentadbir negara. Itu terbaik. Itu gelombang tu kita kena teruskan sehingga PRU 16. Itu Gelombang Selamatkan Malaysia ni untuk mengasuh rakyat supaya rakyat jangan lupa tentang apa yang berlaku dalam negara kita, kegagalan yang dibuat oleh kerajaan Madanun dan Papanun. Okay, itu satu part. Yang kedua, ramai rakyat Malaysia bertanya bila kerajaan ini nak tumbang, bila kerajaan ini nak tumbang. Saya dah dapat makluman daripada rakan-rakan politik saya. Saya pun ada think tank juga, kan? Bukan orang politik jadi think tank, bukan menteri jadi think tank. Saya pun ada juga think tank saya dalam untuk mendapatkan info-info di underground ni. So, seperti mana yang ditanyakan oleh rakyat Malaysia kata-kata, bila kerajaan nak tumbang, bila kerajaan nak tumbang. Ini saya beritahu dengan rakyat lah. Selain daripada Gelombang Selamatkan Malaysia tu dengan reformasinya, dengan slogan dan raungan, dan juga kita mengasuh rakyat tentang kegagalan kerajaan Madanun, tapi yang ini untuk menumbangkan dia sebelum PRU 16, saya cakap memang amat-amat sukar, kerana saya dah dimaklumkan oleh beberapa saya punya think tank mengatakan bahawa MP-MP yang ada dalam parlimen ataupun MP-MP yang ada di dalam PH semuanya dalam ibarat macam ular sawa kenyang. Dan Papanun sebenarnya tak heran pun apa yang kita buat. Papanun tak heran pun apa yang kita katakan, sebab dia dah pasak semua MP-MP. Saya tak tahulah MP mana, tapi yang pasti MP dalam Pakatan Harapan, baik UMNO, baik yang ada ikut Pakatan Harapan tu, mereka semua dah diberi makan macam ular sawa diberi kenyang. Dia dah tak kisahlah rakyat mampus ke, rakyat hidup ke, mereka dah tak kisah. Cara untuk mereka nak tarik balik sokongan ke, nak menumbangkan kerajaan tu, mereka ni dah tak fikir lagi. Jadi itu sebab kita kalau lihat daripada segi mata kasar, memanglah agak sukar, kerana Papanun pun sebenarnya tak heran. Kita nak buat apa pun dia tak heran. Reformasi ke, nak buat apa pun dia tak heran, sebab dia dah pegang semua kepala-kepala beliau dah bagi kekenyangan, beliau dah bagi apa saja mereka tunda, semua Papanun dah bagi. Sebab tu Papanun tak kisah sangat lagi soal ni. Dia buat bodoh je. Lagi-lagi dia beranggapan bahawa DAP kepada Abang Besar akan mengasut semua masyarakat Cina untuk sokong PH. Itu dekat situ dari segi kita lihatlah, dari segi kita nampak apa yang berlaku. Tapi sebenarnya sahabat-sahabat, kalau itu yang dianggap oleh Papanun tu, sebenarnya Papanun dia lupa bahawa ada langit di atas langit. Ada kuasa lagi selain daripada kuasa beliau. Papanun rasa Papanun hebat,
Papa Nun rasa Papa Nun boleh boleh apa tu menungkat langit, dan Papa Nun rasa Papa Nun boleh apa tu kontrol Malaysia ni dengan kuasa yang dia ada ni sampai bila-bila, itu Papa Nun dia terlupa. Itu sebab kalau kita dah bercampur dengan puak-puak liberal ni, kalau kita dah bercampur dengan puak-puak sekular ni, kita punya hati kita hitam, dan kita tidak fikir bahawa ada kuasa lebih besar selain pada kuasa yang kita ada, dan dia tak fikir diri dia tu, nyawa dia pun Allah bagi pinjam, hidup dia pun Allah bagi makan, rezeki dia pun Allah yang bagi, kuasa dia pun Allah yang bagi, pangkat dia pun Allah yang bagi. Dia tak tahu Allah nak ambil anytime, bila-bila masa. So dari pagi segi apa yang saya terima, sahabat-sahabat, info daripada think tank saya ni, mereka akan mengatakan bahawa Papa Nun tidak pandang tak pandang pun apa yang rakyat buat, tak pandang pun apa yang kita buat sekarang ni, untuk menumbangkan ke, untuk itu ke, dia tak heran. Sebab Papa Nun dah bagi secukup-cukupnya kepada MP-MP yang ada, dan dah bagi secukup-cukupnya kepada kepada Sabah dan Sarawak, apa yang dia bagi untuk memastikan Sabah dan Sarawak tidak akan beralih sokongan. Kalau kita lihat dari segi apa yang kita nampak, soal diesel memang nampak sangat kita lihat Sabah Sarawak naik diesel tak naik, tapi diesel naik di Semenanjung. Itu semua satu cara yang Papa Nun cuba untuk membeli ataupun menggula-gulakan Sabah dan Sarawak, rakyat Sabah dan Sarawak, supaya menyokong kerajaan Pakatan Harapan ni. Jadi sebenarnya sahabat-sahabat, saya memang seronok dan suka kalau apa tu program ataupun kumpulan gelombang gelombang menyelamatkan Malaysia ni berterusan, saya amat suka. Sebab kita dapat memberitahu kepada rakyat bahawa inilah kerajaan yang gagal, inilah kerajaan yang mengikut acuan IMF, inilah kerajaan yang mengikut tunjuk Zionis. Jadi kita kena teruskan dari segi gelombang selamatkan Malaysia tu, itu kena teruskan. Tapi dalam masa yang sama, insyaAllah sahabat-sahabat, doa-doa orang alim dalam negara kita ni, insyaAllah Allah akan membolak-balikkan hati MP-MP yang sekarang ni dalam kekenyangan macam ular sawa makan seekor kebau. InsyaAllah hati mereka akan dibolak-balikkan oleh Allah Ta'ala, supaya mereka akan berpaling untuk lompat dari meninggalkan sokongan terhadap Papa Nun. Ini tu sebab saya bila geng-geng think tank saya kata sekarang ni amat sukar kerana Papa Nun dah bagi semua mereka cukup makan. Saya tak pandang pada situ. Saya pandang sebenarnya kepada Allah Ta'ala. Sebab bila Papa Nun rasa dengan bagi habuan-habuan kepada MP-MP ni ataupun ketua-ketua parti, saya cakap pada think tank saya, itu semua tak ada masalah. Kalau Allah nak buat sekejap dia tergolek. Tapi insyaAllah sahabat-sahabat, kita doakan semoga usaha yang dijalankan oleh sahabat-sahabat kita ataupun tim-tim kita di underground mendapat restu daripada Allah Ta'ala. Dan kita doa semoga Allah membolak-balikkan nanti MP-MP yang ada ni supaya lompat dan meninggalkan kerajaan Pakatan Harapan. Kerana kerajaan Pakatan Harapan ni amat-amat berbahaya, amat-amat gagal, amat-amat yang tak boleh kita harapkan. Kerana pertama sekali, mereka tak reti nak cari pelabur, mereka tak reti takbir negara, mereka terpaksa menggunakan acuan IMF untuk cekik rakyat. Naikkan cukai, tarik subsidi, berbagai-bagai kos harga hidup tak selesai, harga masing-masing masih naik. Lepas tu kita dengar baru-baru ni pula nak kenakan lesen setiap media sosial. Ini semua acuan-acuan mereka lah. Dia nak cekik duit rakyat. Senang, cekik duit rakyat, buat lesen media sosial. Berapa ramai, berapa ribu yang ada media sosial dalam Malaysia ni terpaksa kena bayar lesen. So, duit rakyat juga dicekik. Lepas tu dia bagi puak-puak mereka kenyang, dia bagi puak-puak mereka senang, rakyat makin bertambah susah. Tu sebab saya rasa, saya kata sahabat-sahabat, kalau boleh kita dengan berapa segera kita cubalah buat sesuatu agar kerajaan ni tak akan wujud lagi lah selepas ni, insyaAllah. Dan saya minta kepada rakyat juga, jangan lupa
teruskan berdoa, minta juga orang-orang alim yang ada terus berdoa semoga dapat membolak-balikkan hati MP-MP itu supaya cepat melompat, cepat tukar sokongan. Dan saya lagi sekali saya ucapkan tahniah dan syabas kepada tim yang membuat program Gelombang Rakyat. Alhamdulillah, teruskan perjuangan tu, semoga kita mendapat kejayaan, insyaAllah. Setiap kejayaan tu bukan senang, bukan senang sahabat-sahabat. Setiap kejayaan tu kita akan tempuhi liku-liku dan ranjau. Jadi kita teruskanlah perjuangan kita sehingga kita berjaya. Itu sajalah sahabat-sahabat perkongsian saya untuk hari ini. InsyaAllah kita jumpa di lain-lain video. Jangan lupa, balon tetap balon, langgar tetap langgar. Akhir sekali, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.